integriti, amanah. Dua perkataan yang sangat besar maknanya kan? Ia jadi macam tunjang kepercayaan kita pada semua benda. Pada syarikat, pada institusi, malah pada sesama kita. Tapi, pernah tak anda terfikir, apa jadi kalau tunjang ni mula goyah dan reput? Hari ini, kita nak kupas satu isu yang sangat kritikal. Krisis integriti yang sedang melanda negara kita dan yang lebih penting, macam mana kita nak bina balik kepercayaan yang dah terhakis tu. Rasanya kita semua masih ingat lagi kan skandal 1MDB? Memang satu episod gelap dalam sejarah negara kita. Ia bukan setakat cemarkan nama Malaysia, tapi kerugiannya, huh, bukan sikit. Walaupun dah ada permohonan maaf dibuat, tapi macam yang disebut dalam petikan ni, cukup ke sekadar minta maaf? Kerosakan yang dah berlaku tu terlalu dalam. Ini bukan lagi soal pulangkan duit je, tapi ini soal nak pulihkan amanah, kepercayaan rakyat yang dah hancur. Dan jangan kita ingat masalah ni hanya sebab satu skandal gergasi tu je. Cuba nak tengok nombor dekat skrin ni. 71%. Bayangkan hampir 3 per 4 responden dalam satu kajian oleh KPMG percaya yang kalau nak buat bisnes kat Malaysia ni memang tak boleh lari dari rasuah. Ini bukan lagi sekadar nombor atas kertas tau. Ini ini adalah satu isyarat bahaya yang menunjukkan betapa teruknya krisis kepercayaan ini dah berakar umbi dalam fikiran masyarakat. Baiklah, jom kita gali lebih dalam lagi tentang krisis ni. Sebab ia bukan sekadar pasal skandal besar yang kita baca kat tajuk berita. Bila integriti dah mula terhakis, ia macam anai-anai yang makan tiang seri rumah kita. Perlahan-lahan, seluruh struktur masyarakat kita boleh runtuh. Jom kita tengok macam mana ia merepak. Kesan hakisan integriti ini, ia tak berhenti dekat menara-menara korporat. Tak, ia macam virus, ia menular ke setiap lapisan masyarakat. Dan yang paling membimbangkan, ia mula membentuk satu budaya baru, terutamanya dalam kalangan generasi muda kita. Contoh paling senang, kita tengok je lah budaya kat media sosial. Baru-baru ni kecoh pasal kes pempengaruh yang sanggup reka cerita kononnya kawan dia hilang dekat hutan Indonesia. Kenapa? Tujuannya cuma satu, nak dapatkan views dan populariti. Ini menunjukkan satu anjakan yang sangat-sangat membimbangkan. Kebenaran dah jadi tak penting, yang penting cuma perhatian. Dan inilah bahagian yang paling merisaukan. Petikan dari sinar harian ni, puh memang tepat kena pada batang hidung. Bila orang muda nampak penipuan tu boleh dijadikan jalan pintas untuk jadi popular, lama kelamaan mereka mungkin akan hilang kompas moral. Garisan antara yang betul dengan yang salah jadi kabur. Inilah kerosakan integriti yang berlaku di peringkat akar umbi. Okey, dari penipuan individu, kita beralih pula kepada kegagalan institusi. Satu lagi contoh kegagalan amanah yang cukup mengejutkan, kes GISB Holdings. Anda tengok sendiri garis masa ni betapa pantas semuanya terbongkar. Mula dengan serbuan pada 11 September, ratusan mangsa dieksploitasi, diselamatkan. Enam hari je lepas tu, akaun bank kena beku. Dua hari kemudian, pengurusan tertinggi pula direman. Ini satu contoh tragis macam mana amanah disalahgunakan secara sistematik dan akhirnya menyebabkan penderitaan pada mereka yang paling lemah. Jadi, bila kita dah tengok semua masalah yang berakar umbi ini, apa penyelesaiannya? Apa yang sedang dibuat? Ha, di sinilah kerajaan telah memperkenalkan satu senjata baru yang cukup ampuh dalam perundangan kita. Jom kita kenali bagaimana undang-undang kini menjadi benteng pertahanan utama dalam perang melawan rasuah korporat. Inilah dia, liability corporate di bawah Section 17A Akta SPRM. Nak faham senang macam ni je. Katalah seorang pekerja atau pengarah atau sesiapa je yang ada kaitan dengan sesebuah syarikat, dia pergi buat rasuah untuk bagi keuntungan pada syarikat tu. Sekarang ni, bukan dia seorang je yang boleh kena dakwa, tapi syarikat itu sendiri boleh diheret ke mahkamah sebagai penjenayah. Perbezaan ni, percayalah, ia sangat besar dulu kalau ada kes rasuah cuma individu yang buat salah tu je yang akan kena tindakan. Syarikat senang je boleh cuci tangan. Eh, itu tindakan peribadi pekerja kami. Kami tak tahu. Tapi zaman tu dah berakhir. Sekarang mesej undang-undang ni sangat jelas. Syarikat tak boleh lagi berselindung di sebalik pekerja. Tanggung jawab tu sekarang terletak sepenuhnya atas bahu organisasi. Dan hukumannya jangan main-main. Denda paling sikit RM1 juta ringgit, atau 10 kali ganda nilai suapan mana-mana yang lebih tinggi. Bukan tu je, ada lagi hukuman penjara sampai 20 tahun. Ini amaran yang sangat-sangat keras kepada semua syarikat ambil serius isu rasuah ni. Tapi kan, tujuan undang-undang ni bukanlah semata-mata nak menghukum. Yang lebih penting, ia nak galakkan pencegahan dari dalam. Jadi, macam mana sesebuah organisasi itu boleh lindungi diri mereka daripada terjerat dengan undang-undang ni? Jawapannya mudah. Ia terletak pada lima prinsip yang dikenali sebagai TRUST. TRUST ni satu akronim yang senang nak ingat. Ia macam satu rangka kerja yang jelas untuk syarikat membina integriti dari dalam. Jom kita tengok apa sebenarnya maksud di sebalik setiap huruf tu. Rangka kerja TRUST ni adalah satu pelan tindakan yang lengkap T. Ia mula dari atas dengan top level commitment. Bos-bos besar kena tunjuk contoh yang baik Lepas tu R, Risk Assessment. Kena kaji kat mana ada risiko rasuah dalam syarikat. Kemudian U, Undertake Control Measures. Wujudkan polisi anti rasuah yang mantap. S pula untuk Systematic Review. Kena sentiasa pantau dan kuat kuasakan polisi itu. Dan akhir sekali T, untuk Training and Communication. Pastikan semua orang dalam syarikat faham peranan masing-masing. Nampak tak? Ia satu kitaran lengkap. Jadi, jelaslah kan? Perjuangan nak pulihkan integriti ni kita tak boleh harapkan kerajaan atau syarikat je. Tak boleh. Ia adalah tanggungjawab kita bersama sebagai sebuah bangsa. Dan dalam perjuangan ni, kita sebenarnya tak bersendirian. Ada badan-badan bukan kerajaan macam Malaysia Corruption Watch ataupun MCW yang sentiasa jadi pemerhati dan pendesak. Ini bukti yang rakyat biasa macam kita pun ada peranan penting untuk menuntut ketelusan dan kebertanggungjawaban. Jadi kita kembali kepada soalan paling asas. Lepas kita tengok krisis yang berlaku dan langkah-langkah yang dah diambil, persoalannya tetap sama. Amanah negara ni sebenarnya terletak di tangan siapa? Jawapannya, ia ada di tangan kita semua. Pada pemimpin korporat, pada pekerja, pada orang muda dan pada setiap seorang warga negara. Integriti, ia bermula dengan diri kita sendiri.